kucing dan juga kepada bulan. Tuan-tuan dan perempuan, bulan ini pelik sungguh. Dia mengambang sepanjang masa. Dia masuk dalam pilihan raya bukan kerana nak menang, kerana nak dapat duit. Najib bagi duit, suruh dia bertanding, nak tarik orang-orang yang benci kepada Najib, sokong PAS. Jadi tak sokong Pakatan Harapan. Dengan itu Najib akan menang. Kenapa Najib boleh menang dengan sokongan PAS? Kerana PAS pun dapat duit derma. Dulunya duit derma, weh, banyak juga duit derma. Bukan derma, itu sogokan. Dia bagi duit pasal dia tahu kerja PAS tak lain tak bukan ialah mengacau. Tak pernah menang sekalipun. Menang 10, 12, banyak tu sajalah boleh. Bila kerjasama dengan DAP barulah dapat 27 kursi, tapi tak melibat kerajaan. Hari ini pun PAS bertanding, saya nampak bendera banyak hijau.